Saya cerita tempo hari ada juga orang share lah dia kata apa. Saya kata bukan kerajaan Pakatan Harapan yang akan tumbang pada Ogos ini. Saya ulang balik, saya kata yang akan tumbang pada Ogos ini kerajaan Perikatan Nasional. Bukan saya boleh meramal masa hadapan eh, tetapi kita boleh kira berdasarkan probability dan kebarangkalian-kebarangkalian ini. Saya kata tumbang bukan erti kata mereka akan tutup terus shop bukan. Tetapi pergaduhan itu akan bermula sama ada Ogos ini mereka tumbang atau Ogos ini akan berlaku orang kata apa reverse tu eh, yang akan membawa kepada pembubaran ataupun perpecahan mereka. This is what going to happen. Reverse itu akan berlaku apa orang kata persengketaan itu akan membawa kepada satu uh, pergolakan yang besar yang akan bermula pada Ogos ini. Sekarang ini dah mula. Kenapa Ogos is? Selepas PRN. Dia macam ni. Saya Itu saya tak terang habis sebenarnya Bila saya tengok balik video saya Allah aku tak cerita habis Dia macam ni Indikator kepada uh, Kepada Perpecahan itu adalah Kemenangan PAS Dan kemenangan Perikatan Nasional ha? Kemenangan PAS Dan juga kemenangan Bersatu di dalam Perikatan Nasional Kalau Bersatu kalah habis Di dalam PRN ini So PAS akan kata Dan apa? Apa guna Bersatu? Bersatu akan jadi Biawak hidup yang kami nak kena pikul Kenapa orang selalu sebut biawak hidup tuan-tuan? Biawak hidup ni apa? Kita pikul biawak hidup. Biawak tu pun tak berguna. Tapi dia dok cakar-cakar kita. Dahlah kau tak berguna, aku tak boleh makan kau. Tapi kau dok cakar aku. Umpama macam tu lah. Kan dahlah tak berguna, menyusahkan kita lagi. So, pas akan kereta begitu. tu yang pertama. Yang kedua, kalau sekiranya pas tu sendiri. Mungkin menang, tapi menang tak besar. Dia menang, tapi menang tak besar dia akan ada permasalahan kepada kepimpinan dalam PAS itu sendiri terutama Tuan Guru Haji Hadi eh tadi kau kata, kata tak nak sebut Haji Hadi tak kena sebut lah dia presiden kan tu saya kata tadi sekarang ini orang dok push dok push haa ah, tengok betul tak kata aku betul tak kata kami sepatutnya kena tukar presiden ah, itu akan di, akan jadi bahan itu akan jadi modal untuk orang, -orang nak kenakan kepimpinan PAS yang ada sekarang ini. faham jadi Balik kepada cerita kita tadi tuan-tuan eh. So Bagaimana kedudukan? Ada orang tanya lagi. Ya ah, Allah, tanya lagi, tanya lagi. Bagaimana kedudukan kita? Kedudukan kita, Alhamdulillah, so far, aa, dapatan kita, Selangor, Negeri Sembilan, Penang, insyaAllah, ok. Gelombang hijau tu, itu, jadi tulis, gelombang hijau tu bermaksud Islamophobia Islamifobia. So, macam, apa hal ni yang sebut gelombang hijau tu dia orang? <laughs> Kenapa pula Islam, Ok, tak apalah. Tiga ni selamat. InsyaAllah. Eh, insya Allah. Kalau ikut kiraan selamat. Kedah. Dia duduk macam ni, macam ni. Terengganu. Dia macam ni tuan-tuan. Bukan. Bye-bye Anwar. Bukan. bukan, bukan. <laughs> dia tak stabil. Kenapa Terengganu tak stabil? Sekarang ini isunya adalah pada. Uh, pada pas di Terengganu itu sendiri. Berlaku pertembungan di antara golongan ulama. Ustaz-ustaz. Dan juga golongan profesional. So kalau UMNO Barisan Nasional pandai menangguk di IOA yang keruh. Kenapa Barisan Nasional di Terengganu is? Eh? Sebab amanah dengan PKR dapat 5-6 kursi je kot dekat Terengganu ni. Mungkin lah. Majority UMNO. So maksudnya basically dia UMNO lawan BN lawan PAS lah di Terengganu. Dan kalau berjaya ni tuan-tuan, kita akan nampak satu pertumbungan yang sangat besar, sangat hebat dan ada kemungkinan Terengganu boleh jatuh ke tangan UMNO Barisan Nasional Kerajaan Perpaduan sekali lagi. Di Terengganu Kelantan is Kelantan selamat pada PAS Cuma soalan dia Berapa besar dia boleh bawa Berapa besar dia boleh carry Mereka berharap kepada pengundi luar balik Itu harapan mereka Isunya adalah Kita baru bayar raya Ni kawan call tadi Dia kata Is Aku balik daripada Terengganu ni Jam ni Ada yang berapa 22 jam 23 jam Balik tuan-tuan Kan Itu yang balik Ni nak kena datang balik ni untuk pilihan raya ni nak mengundi lagi sekali. Berkemungkinan besar jumlah yang nak tu, da, balik mengundi ni tak ramai. Tuan-tuan, saya nak cerita. Yang dekat Kelantan ni, yang dah tua-tua, yang dah duduk Kelantan ni sebenarnya mereka dah fed up dah dengan PAS. Sebab dia duduk kat situ. Dia merasa air kopi teh tarik cap brand apa tak tahu, dah merasa. Dia tak merasa air tak ada tujuh bulan pun dia dah merasa. Macam dalam satu live tu dia kata, "Is, Selangor pun tak ada air, is." Yelah, Selangor tak ada air paling tinggi pun tiga hari. Lepas tu ada air balik Ini tujuh bulan tuan-tuan Ini bukan saya cerita Orang PAS sendiri cerita Tujuh bulan tak ada air Macam mana dia nak hidup tak ada air kan KFC dekat kota baru Tak ada air Berapa? Dua bulan tak ada air Dia kata apa Ada orang tulis kat situ KFC lah kena pandai manage air Air Baik macam tu KFC tutup je dekat Kelantan Lari je lah Keluar je lah daripada Kelantan Kalau macam tu Tuan-tuan ini saya nak cerita So dia nak balik macam mana nanti So yang memenangkan PAS di Kelantan Kebanyakannya orang luar Yang balik sekali-sekala tu Orang luar ni pun Kau duduk ni negeri lain Kau duduk di Selangor Duduk di Negeri Sembilan Duduk di Kuala Lumpur Kau tengok negeri kau macam tu Kau balik Kau compare dengan negeri yang kau duduk Duduk Shah Alam, kan? <laughs> duduk Kelang Kan tapi balik ke negeri kau Kau undi untuk apa? Untuk menyusahkan penduduk di negeri kau sendiri. Dan orang di Kelantan pula, Dah dah lah. Tuan-tuan, saya dah cakap benda ni banyak kali. 13,164, 2.5K. Saya tak tahu dekat Twitter berapa malam ni. Kita ada 16,000, 15,000, 16,000 menonton kita live. Saya kata, kita pilihan raya ni mengundi pemimpin. Mengundi parti politik. Kita bukan mengundi agama, tuan-tuan. Kita bukan mengundi agama. Kita bukan pilih agama. Kita pilih parti politik. Pilih DAP tak kafe, pilih PKR tak sesat, pilih AMNO tak masuk neraka tuan-tuan. Faham itu saja. Kita memilih orang yang nak perintah kita 5 tahun. Pilih pas tak masuk syurga tuan-tuan. Yang menentukan syurga neraka kita adalah pada ahsanul amala, amalan. Eh amalan. Pada pada amalan kita. Pada amalan yang baik kita itu yang menentukan syurga neraka. Bukan undi kita tu nanti menentukan syurga neraka kita. Kalau pengundi kita undi calon tu, calon tu tak buat kerja, calon tu rasuah, calon tu songlap, yang masuk yang berdosa dia bukan kita yang mengundi dia. Betul? Ya dia ya yang buat benda tu takkan terbalik kat kita pula. Apa kena mengena dengan kita? Kita undi berdasarkan manifesto yang dia bagi. So tahun seterusnya jangan undi dia lagi. Tuan-tuan, saya nak cerita kepada adik kakak yang nak balik mengundi dekat Kelantan Terengganu especially Kedah Kelantan Kedah lah Kedah dan Kelantan tuan-tuan puan-puan tak kesian ke mak ayah kat kampung tu tak ada air kamu undi orang yang tak bagi air kat mak ayah nenek pakcik kamu kamu tak kesian ke kat orang kamu boleh lah lepas undi balik balik Syahle kamu balik Kelang kamu balik kat Kuala Lumpur kamu balik Ampang dekat situ mewah tapi nenek pakcik ayah kakak yang kamu ni duduk dekat Kelantan tu yang dok suffer sekarang ni. Dia dia orang tak cakap. Of course dia orang tak cakap. Dia orang memang tak cakap. Tapi kita ni, kita tengok hari-hari. Kita yang lihat, kita yang saksikan. Kita yang saksikan perkara itu. Kita tahu, tanya. Air ada ke tak? Berapa hari kerap air tak ada. Ini duk sebo ni. Elektrik naik. Elektrik naik. Elektrik naik. Saya kata. Elektrik naik. Sebab hari panas. Memang lah elektrik naik. Double usage. Aircon pun double. Ada orang kata. Is. Aku tak pakai aircon is. Kenapa? Naik juga elektrik. Pakai tak? Peti sejuk. Ha, eh? Bagian atas tu kan. Cuba tanya. Peti sejuk. Bila hari panas. Dia akan double compress. Dia akan. Bukan double compress. Dia akan uh, overwork. Untuk nak make sure dia tetap kekal sejuk. So benda tu akan of course increase Tak percaya compare elektrik tuan-tuan nanti Tunggu dalam 4 bulan lagi Sekarang ni bulan apa? 7, 8, 9, 10 Bulan sebelah, bulan 12 cuba compare Naik ke turun? Ha, kalau naik juga ha, Itu maksudnya masalah pada pada meter lah 99% tidak naik Yang naik bila bil anda 700 ke atas saja. Melainkan ha, kalau bil anda 700 ke atas Anda tak risau tambah bayar setakat 2-30 ringgit tu 100-200 ringgit pun anda tak risau Dah biasa bayar bil pun tujuh lapan ratus. Tapi kalau bil dua ratus tiba-tiba dok bising elektrik naik. Mes tunjuk kat saya. Pergi kat TNB. Pergi kat TNB tunjukkan. Kenapa elektrik saya enam puluh ringgit jadi dua ratus. Tunjuk. TNB akan datang dan akan cek. Mungkin ada leakage sambal. Mungkin ada orang pergi curi dan sebagainya. Point is tuan-tuan. Saya ulang balik. Kenang mak ayah anda di kampung. Pakcik-makcik anda di kampung. Yang mana tak sempat berkesempatan pergi ke Kuala Lumpur, pergi ke Negeri Sembilan, pergi ke Selangor, menikmati air hari-hari ada. Bukan buka, tiba-tiba keluar angin, kan? Buka, keluar air teh. Bukannya buka. Tuan-tuan, saya pergi hotel dekat Kota Baru. Saya buka pipe dia, bau payau. Tahu bau payau tak? Orang Kelantan, eh? Ada orang Kelantan kat sini, Bau payau tau. Bau payau tu maksudnya, saya rasa air tu air daripada boring. Bukan air tu boring. Air tu daripada bawah tanah. Ha, itu pukul 12 malam saya buka air tu. Tak ada air tuan-tuan. Dekat hotel tak ada air. air. Tapi hotel yang sama saya kena ketuk juga. Saya tolik tengok perempuan ketuk tuan-tuan.